Hari ini merupakan hari ke-5 kita beroperasi di Hutan Simpan Kuala Langat Selatan. So, kawasan yang terbakar yang dilaporkan kepada kita adalah lebih kurang 100 ekar yang dilaporkan pada peringkat awal. Dan daripada 100 ekar tu, kita telah berjaya membuat pemadaman sehingga kepada hari kelima sebanyak 60 ekar. Sehingga hari inilah 60 ekar kawasan yang telah dipadam. Kawasan hutan yang terlibat ini melibatkan beberapa kompartmen yang diplotkan oleh pihak Jabatan Perhutanan, iaitu ada 8 plot yang telah dikenal pasti yang terlibat dalam kebakaran ini, iaitu kompartmen 7, kompartmen 12, kompartmen 13, kompartmen 14, kompartmen 15, kompartmen 16, 17 dan 20. Setakat ini kita telah berjaya memadam total pemadaman di kompartmen 15 dan juga kompartmen 13 yang telah secara keseluruhannya telah berjaya dipadamkan. Dan kita juga telah mendapat bantuan khusus daripada bahagian udara, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, di mana bahagian ini telah menghantar satu pasukan khusus, iaitu pasukan drone yang untuk membantu jabatan membuat pengawasan setiap hari pagi dan petang melalui drone untuk mengenalpasti kawasan-kawasan api yang merebak ataupun kita kenalpasti untuk strategi pemadaman seterusnya. Dan di samping unit drone, unit udara, melalui unit udara juga kita menggunakan helikopter. Kemungkinan bermula daripada hari ini sehinggalah api padamlah.